الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعين الكرام، مستمعين الكرام، شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم ذات معهد الرأي الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهات إكرام مستمعينا الكرام الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، كيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل دكتور مع عبارة الأسبوع ومع الجملة الجديدة للسنة تعلم الأبرين، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله بإذن الله. Kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya Bil Arabiyyah bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Muna Jasman. Pada minggu ini saya memperkenalkan ayat La Yakfi. La Yakfi, dua perkataan membawa makna tidak cukup. La Yakfi. La lam baris atas alif alif mat. Yakfi ya baris atas, kaf tanda mati, fa baris bawah, ya diamat. La yakfi, tidak cukup. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat la yakfi dalam satu perbualan. Situasinya perbualan di antara dua sahabat, di mana sahabat pertama nak bina rumah baru. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, "Uridu an abniya baitan." Uridu an abniya baitan, maknanya saya nak bina rumah. Di sini ada empat perkataan. Yang pertama, uridu, saya nak. Uridu alif bertopi hamzah, baris depan. Ra baris bawah, ya iamat, dan baris depan. Uridu, saya nak. An alif bertopi hamzah, baris atas, nun tanda mati. An tanda makna, fungsinya yang menggabungkan dua perbuatan. Yang pertama, uridu. Yang kedua, abniya. Uridu maknanya saya nak. Abniya maknanya saya bina. Abniya alif bertopi hamzah, baris atas, ba tanda mati, nun baris bawah, ya baris atas. Uridu an abniya, saya nak bina. Kata seterusnya, baitan. Baitan sebuah rumah. Baitan, ba baris atas, ya tanda mati, ta baris atas, alif alif mad tanwin. Uridu an abniya baitan, saya nak bina rumah. Sahabat kedua bertanya, kam ma'aka. Kam ma'aka maknanya berapa awak ada. Kam ma'aka, dua perkataannya. Yang pertama, kam, berapa. Kam kaf baris atas, mim tanda mati. Ma'aka, awak ada. Ma'aka, mim baris atas, ain baris atas, kaf baris atas. Ma'aka gabungan dua perkataan. Yang pertama, ma'a, bersama. Yang kedua, huruf kaf. Kaf itu maknanya awak. Jadi ma'aka maknanya bersama awak, ataupun awak ada berapa, ya. Kam ma'aka. Kam ma'aka. Sahabat pertama menjawab, itu alfin. Mi'atu alfin, maknanya 100,000. Mi'atu alfin. Mi'atu 100. Mi'atu mim baris bawah alif. Alif ni kita tulis sahaja tapi kita tak baca, ya. Hamzah ada rumah, baris atas, ta ta merbutah baris depan, dan mim baris depan je. Mi'atu. Kataan seterusnya, alfin. Alfin ribu. Alfin. Alif bertopi hamzah, baris atas, lam tanda mati, fa baris bawah, dan mim. Mi'atu alfin, 100,000. Sahabat pertama menjawab, mi'atu alfin. Sahabat kedua berkata, la yakfi. La yakfi maknanya tidak cukup. La yakfi.
Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. La yakfi, la tidak, lam baris atas, alif alif mat. Yakfi cukup, ya baris atas, kaf tanda mati, fa baris bawah, ya ya mat. La yakfi, tidak cukup. Sahabat pertama bertanya, mada yajibu an af'ala? Mada yajibu an af'ala? Maknanya, apa saya mesti buat? Kenapa saya patut buat? Mada yajibu an af'ala? Di sini ada empat perkataan. Yang pertama, mada, apa? Mada, mim baris atas, alif, alif mad, dal baris atas, alif alif mad. Mada yajibu, mesti ataupun patut. Yajibu, ya baris atas, jim baris bawah, ba baris depan. Mada yajibu, an alif bertopi hamzah, baris atas, nun tanda mati. An, kataan seterusnya, af'ala, af'ala saya buat. Af'ala, alif bertopi hamzah, baris atas, fa tanda mati, ain baris atas, lam baris atas. Mada yajibu an af'ala, apa yang saya patut buat? Sahabat kedua menjawab, ihsul ala qardin. Ihsul ala qardin, maknanya dapatkan pinjaman. Ihsul, dapatkan, alif baris bawah, ha tanda mati, sad baris depan, lam tanda mati. Ihsul ala, ain baris atas, lam baris atas, alif maksura dalam bentuk ya tiada titik. Ihsul ala satu paket membawa makna dapatkan. Hasala ala dapat, bila hasala mesti datang selepasnya ala. Ihsul ala qardin, dapatkan pinjaman. Kataan terakhir, qardin, qardin pinjaman. Qardin, qaf baris atas, ra tanda mati, dad baris bawah, dan ihsul ala qardin, dapatkan pinjaman. Uridu an abniya baitan, saya nak bina rumah. Kam ma'aka, awak ada berapa? Mi'atu alfin, 100,000. La yakfi, tidak cukup. Mada yajibu an af'ala, apa yang saya patut buat? Ihsul ala qardin, dapatkan pinjaman. Baiklah, perbualan ini sekiranya kedua-dua sahabat tadi itu lelaki. Mereka perempuan ada beberapa perubahannya. Yang pertama, ma'aka. Ma'aka, dengan awak. Ma'aka, ini untuk lelaki. Kalau untuk perempuan, kita kata ma'aki. Kam ma'aka, berapa dengan awak? Untuk lelaki, kam ma'aki, berapa dengan awak? Untuk perempuan. Perubahan kedua, ihsul, dapatkan. Untuk lelaki, kalau untuk perempuan kita kata ihsuli, dapatkan. Untuk perempuan. Baiklah, sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar ini bersama rakan belajar saya, Puan Mona Jasmine. Nanti mustahidah. Assalamualaikum. Uridu an abniya baitan. Kam ma'aka? Mi'atu alif. La yakfi. Mada yajibu an af'al? Ahsul ala qard. Uridu an abniya baitan. Kam ma'aki? Mi'atu alif. La yakfi. Mada yajibu an af'al? Ihsuli ala qard. طيب بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حجي إبراهيم. شكرا جزيلا لك يا دكتور. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة كتاب الرسالة جملة.